The yes. KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Azam. Masa saya Akmal Nazri. Ah, ah, ah. Okey kepada anda semua, ingat kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerap, menjaga jarak 1 meter dan juga ini dia pakai face mask. Ah. Okey kepada anda semua, hari ini, yes hari ini ah, secara langsung yang mana kita nak belajar bagi subjek perinci perakaunan. Ha, ini subjek yang saya ambil pada tahun SPM 2009. Tak tahu lah saya ingat lagi ke tak. InsyaAllah akan ingat lah. Tapi kan bercakap mengenai uh, subjek ini kan. Guru dia pun memang kena power lah. Ha, selagi orang kata kalau bagi dia buat apa kunci kira-kira. Hoi dia ni mesti number one lah. Ha, jadi nak tahu siapa guru yang akan mengajar kita prinsip perakaunan. Let's go. Kita tengok. Siapa ya cikgu ni? Hmm. Whatever you do you do very best. Ay, masyaallah lain pula lirik dia tu kan. Ah itu motor daripada cikgu kita yang akan mengajar anda semua hari ini iaitu cikgu Islina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Akmal. Ah uh, katanya kan bagi uh, subjek prinsip perekaan yang kita tahu tahun ni kan dia dah format baru iaitu KSSM. Eh. Uh -huh. Sebelum ni KBSM. Yeah. Yang mana format yang saya belajar dulu. Yeah. Ada perubahan yang agak ketara tak cikgu sebenarnya di dalam prinsip pereka perakaunan KSSM ni cikgu? Uh, sebenarnya tak ada banyak perbezaan pun Akmal. Okay. Uh, lebih kurang sama saja. Uh -huh. uh, cuma mungkin ada beberapa uh, topik yang kita guna terms baru. Oh. Terma baru. Uh, macam Akmal sebut tadi kunci kira-kira ha, kan? Sekarang dia dah jadi apa? Kira-kira <laughs> ha, uh, Dah. Penyata kedudukan keuangan penyata kedudukan keuangan Oh, uh. lagi susah cikgu eh. Ah <laughs> uh, apa apa sebab uh. dah terbiasa. Uh, yeah. Dengar saja prinsip perakaunan kunci kira kira Ha lah. uh, uh, ya yeah, uh. dulu ya. Yeah. Okey, uh, jadi cikgu, uh. itu sebab sedikitlah uh -uh. mengenai format terbaru daripada prinsip perakaunan sekarang ini cikgu. Kita di Didik TV melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu saya nak minta cikgu pergi ke sini. Ah okay. uh, untuk kita membuat sertifikasi. Ah okay. uh, di sini. Wah, okey. Okay. cikgu, siapa suruh pakai? <laughs> Okey. Alright. Dan saya akan pakai juga. Alright dan <laughs> Okey dah sekarang ini cikgu. Okay, yeah. Kita boleh buka kita punya okay. pre muka uh -huh. untuk memberikan keselesaan kepada cikgu kita sewaktu mengajar. Cikgu okay. boleh simpan dalam tersebut. Okey okay, dan saya letakkan di dalam zip ini. Okey, baik cikgu ya. Eh? Kita nak berhenti rehat dulu cikgu. Okay, boleh? boleh? Selepas sini kita nak tanya pula pandangan pelajar apa kata mereka tentang format terbarulah prinsip perekaunan. Senang kata, ada orang kata senang, ada yang kata susah. Hai tak tahulah. Kita berhenti rehat dulu. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik nice. TV KPM Topik kedua yang saya pelajari semasa di Tingkatan 4 ialah klasifikasi akaun dan persamaan perakaunan. Dalam topik ini, saya dapat mempelajari komponen dalam penyata pendapatan dan penyata kedudukan kewangan serta klasifikasi akaun bagi saya, topik ini sangat penting untuk saya mengklasifikasikan setiap akaun yang ada. Antaranya ialah aset bukan semasa, aset semasa, liability bukan semasa, liability semasa, hasil, belanja dan catatan kontra. Oleh itu, kata kunci untuk mendalami ilmu perakaunan, kita mestilah tahu untuk mengklasifikasikan setiap item tersebut. Bagi saya, klasifikasi akaun dan persamaan perakaunan ini merupakan tunjang terpenting dalam subjek prinsip perakaunan. Kenapa? Kerana jika kita tak cekap mengklasifikasi akaun dan tak, tidak resi bermain dengan persamaan perakaunan, maka sukarlah bagi kita untuk buat penyata pendapatan dan penyata kedudukan kewangan. Dan sebab inilah saya amat suka belajar modul 2 dalam tingkatan 4 ini. Pada mulanya, saya rasakan bab dua ini agak susah. Tetapi setelah guru mengajar satu persatu tentang klasifikasi akaun, barulah saya dapat membezakan antara aset, liability, hasil, belanja dan juga equity pemilik. Topik ini sangat penting untuk kita faham dan dapat belajar topik-topik seterusnya dengan lebih mudah. Didik TV KPM. Alright, itu dah pandangan pelajar mengenai subjek prinsip per akaun. Okey, baik kepada anda semua. Kita dah tahu dah kan pandangan pelajar. Kita nak tahu pula apa, apa pula siapa pelajar-pelajar yang akan bersama kita hari ini di dalam sekolah pilihan hari ini. Katanya daripada Pucung, hmm, betul tak betul? Ini dia. Hello, apa khabar? Assalamualaikum, salam sejahtera. Ni hao ma oh, semua saya sebut <laughs> eh. Anyong Hasya. Ah, ha, kita ada siapa ni perkenalkan diri? Amirul. Ha, hai, nama saya Amir Idwan bin Azman dari SMK Putra Perdana. Okey. Seterusnya Sydney Haziq. Wah sedap nama. Uh Silakan. Nama kelas? Hai, uh -huh. Nama, nama saya Sydney Haziq bin Zamani right. daripada SMK Putra Perdana. Okey. Alright. Dan seterusnya Ah uh, Nur Zulaika. Ha uh, ah. Uh. Hi, nama saya Nur Zulaika binti Masani. Uh -huh. Saya dari SMK Putra Perdana. Alright, cerianya Zulaika ni cikgu yeah. eh. Ha ah, uh -huh, seterusnya ah uh, Chow Hui. Hello. Nama saya Bu Chow Hui dari SMK Putra Perdana. Alright. Wah, cantiknya you punya bilik semua putih. Wah, kita boleh <laughs> nampak kan. <laughs> Okey, seterusnya Rabiatul. Yeah. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Rabiata Tadawiyah binti Azhar daripada SMK Putra Perdana. Alright. Ah, ah. cikgu dia betul-betul tengah kepanasan sebab kipas betul-betul <laughs> sebelah dia, cikgu. Ha. Ah, ah. Dan terakhir. terakhir sekali kita ada a uh, Iting Tachihau. It Hai. Nama saya Li Iting dari SMK Putra Perdana. Ha, ah, itu awak punya soundbar ke belakang tu? Bukan Itu belakang you ada dua tu. Itu tak? a punya soundbar. Uh. Oh, tinggi je tu eh dia punya soundbar. Ha <laughs> ah, uh, uh, okey. Alright cikgu. Yeah. Kita dah tahu dah kita dah perkenalkan murid kita daripada SMK Putra Perdana Pucung Sangut. Saya pasti diorang ni cukup ceria cikgu, yeah. cukup bijak cikgu dengan personality yang diorang uh, gambarkan yang dia cakap tadi semua lah kan. Dan sekarang ini cikgu, saya pasti semua dah tak sabar nak belajar bagi subjek prinsip perakaunan. Jadi tanpa membuang masa lagi, bismillahirrahmanirrahim. Silakan, cikgu is Lina. Okey. Thank you Akmal. Okey, a uh, hai anak-anak murid cikgu dan hai dan selamat sejahtera kepada semua murid-murid yang berada di rumah. Mm -hmm. Okey, jadi pada hari ini a uh, cikgu akan uh, teruskan slot uh, Road, Road to Success 2021 yep. SPM 2021. Hari ini kita akan pergi kepada modul 2.0 mm -hmm. iaitu klasifikasi akaun dan persamaan perakaunan. Okey ada dua perkara yang kita akan belajar pada hari ini yang pertama ialah klasifikasi akaun dan kemudian bila kita dah pandai klasifikasi akaun tu barulah kita akan belajar persamaan perakaunan okey okey sebelum tu cikgu nak terangkan dulu apakah maksud klasifikasi Okey, klasifikasi ialah pengkelasan. Okey, okay, iaitu kita bahagikan sesuatu kepada beberapa uh, kumpulan mengikut ciri-ciri yang tertentu. Okey, jadi pada hari ini kita nak buat klasifikasi akaun. Bermakna kita akan kumpulkan akaun-akaun ke dalam kumpulan mereka masing-masing uh -huh. mengikut ciri-ciri yang tertentu supaya perekodan dan pengurusan akaun tadi itu menjadi lebih efisien dan sistematik. Alright. Okay. Okey, now kita tengok pula apakah itu account. Okey, account merupakan ringkasan urus niaga mm -hmm. yang berlaku dalam suatu tempoh masa. Right. Okey, dalam account, tarikh urus niaga, butiran dan amount akan direkodkan. Okey untuk memudahkan perekodan akaun perlu diklasif, diklasifikasikan. Mm -hmm. Okey, uh, akmal faham ya tahu setiap hari dalam sesebuah perniagaan ada banyak sangat urusan yang berlaku. Betul cikgu. Ya, yeah, cik. kita uh -huh. ada jualan secara tunai. Yep. Kita ada belian secara kredit, mm -hmm. kita bayar gaji Okey kita bayar kadar bayaran. Okey kita uh, kita pindahkan uh, wang perniagaan ke dalam bank. Mm -hmm. Okey so kita ada banyak sangat uh, urus niaga yang berlaku. Jadi nak mudahkan perkhidmatan akaun-akaun tu tadi, kita perlu buat klasifikasi akaun. Right. Okey. Okey okay, faham. So kita pergi kepada next. Okey, uh, penyata kewangan uh, dalam slot yang uh, satu hari itu, uh, Cikgu ada terangkan tentang kitaran perakaunan di mana uh, kalau kita tengok dalam kitaran tersebut peringkat hmm. yang terakhir ialah kita kena sediakan penyata keuangan. Ya. Okey, apakah itu penyata keuangan? So ada dua dekat sini yang kita kena sediakan. Yang pertama namanya ialah akaun perdagangan dan untung rugi dan yang kedua ialah penyata kedudukan keuangan. Jadi bila kita nak record ke dalam kedua-dua penyata ni, kita kena ada klasifikasi akaun supaya mudah nak record, supaya perekodan menjadi lebih efisien. Okey, jadi dalam akaun perdagangan dan untung rugi, uh -huh. ada dua klasifikasi akaun. Uh -huh. Yang pertama ialah hasil right. dan yang kedua ialah belanja. Ah cikgu akan go further nanti dalam slide yang seterusnya. Okey. Okay. Manakala untuk penyata kedudukan kewangan, kita ada tiga kat situ klasifikasi akaun. Yang pertama, aset yang kedua, liability dan yang ketiga, equity pemilik. Alright? So, uh, kita ada lima lah klasifikasi akaun dekat sini. Okey, now kita akan teruskan. Okey, ini dia penyata kewangan. Uh, yang dia tadi cikgu sebut sebagai akaun perdagangan dan untung rugi, mm -hmm. di mana cikgu cakap dekat dalam penyata ini ada dua klasifikasi akaun iaitu hasil dan juga belanja. Okay. Alright? Manakala yang ini penyata kedudukan kewangan ah, yang Akmal salah sebut tadi tu yang Akmal sebut kunci kira-kira. Oh dia dah tukar nama ah, sekarang. Ah yeah. so, dia dah oh. tukar kepada penyata kedudukan kewangan okay. di mana dalam penyata ini okey ada klasifikasi account aset uh. bukan semasa, okey. aset semasa, mm -hmm. liability semasa, liability bukan semasa dan equity pemilik. Alright. Okey, uh, so kita kena klasifikasi dekat akaun tu supaya nanti bila kita nak record dia akan lah, dia akan efisien. Mm -hmm. Okey, supaya senanglah. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya. Okey, kita nak lihat pula komponen yang terdapat dalam akaun perdagangan dan untung rugi. Okay. Uh, ada dua kan tadi cikgu sebut, yang pertama ialah hasil dan yang kedua ialah belanja. Mm -hmm. So ini hasil. Okey, apakah hasil? Hasil merupakan pendapatan perniagaan yang dijana sama ada melalui operasi perniagaan ataupun bukan operasi perniagaan dalam sesuatu tempoh perakaunan. Okey, terbahagi kepada dua. Yang pertama ialah hasil operasi dan yang kedua ialah hasil bukan operasi. operasi. Okey. So, apa itu hasil operasi? Okey, dijana daripada aktiviti harian perniagaan. Okey, oh, okay. contoh seperti jualan dan komisen diterima. Okey, jualan. Jualan tu apa? Jualan tu maksudnya sesebuah perniagaan tu jualan barang niaga. Okey jualan barang niaga tu jualan tu boleh secara tunai, uh -huh. jualan secara tunai ataupun boleh jualan secara kredit. Okey apa maksud jualan secara kredit? Kredit tu uh, orang kata yang itulah cikgu. Ha ah, yang mana Kemal? Yang itu. Ha uh, uh, okay. Yang itu. <laughs> <laughs> jualan secara kredit bermaksud jualan hmm. secara hutang. Ah. Maksudnya bila kita jual barang tu kita tak terus dapat tunai. Masuk buku 35 cikgu. Ah okey. Yeah. Kan dia akan bayar tapi uh, a lambat sikit. Lambat sikit. Yeah. Alright. Itu jualan. Okay, hmm. so jualan ni memang berlaku hari-hari kan? Dia Betul. adalah aktiviti harian perniagaan. Hmm. Okay, uh, contoh hasil operasi yang kedua ialah komisen diterima. Okey manakala hasil bukan operasi dicana daripada aktiviti yang berkaitan secara tidak langsung dengan aktiviti utama. utama. Alright contohnya faedah atas simpanan. Okey apa itu faedah atas simpanan? Uh -huh. Okey sebab perniagaan ada simpan duit dalam bank betul? betul. Mereka ada duit dalam bank. Uh -huh. Okey bila dia simpan lama uh -huh. alright so nanti bank akan bagi pulangan dalam bentuk faedah. Okey benda tu tak selalu berlaku. Mm -hmm. Alright so dia bukanlah hasil operasi, dia hasil yeah. bukan operasi. So nanti bank akan beri kepada perniagaan. So itu juga kita kategorikan sebagai hasil. Ah. Okey, and then dividen pelaburan. Dividen pelaburan macam mana? Okey, dividen pelaburan bermaksud perniagaan kita buat pelaburan ke dalam sebuah perniagaan yang lain pula. Mm -hmm. Okey, so bila perniagaan lain tu dapat keuntungan, dia akan agihkan keuntungan kepada semua pelabur-pelabur dia dalam bentuk dividen. Ah uh, okay. itu juga hasil kepada perniagaan kita lah. Baik. Okay, Alright. Uh. Student semua okey ke kalau nak tanya soalan apa-apa, you guys boleh angkat tangan dan boleh tanya kepada cikgu. Semua okey? Alright. Okey, next cikgu. Okey, cikgu teruskan. Kita tengok pula yang kedua. Okey, iaitu belanja. Okey, apakah belanja? Merupakan perbelanjaan yang dibayar oleh perniagaan untuk memastikan perniagaan dapat diuruskan dengan lancar. Okay. okay. Terbahagi kepada dua juga. Yang pertama belanja operasi, belanja yang terlibat secara langsung dengan aktiviti perniagaan. Hmm. Okey, Contohnya seperti gaji, insurans, sewa, kadar bayaran dan promosi. Okey, Belanja bukan operasi pula ialah belanja yang tidak terlibat secara langsung dalam aktiviti utama perniagaan seperti faedah atas pinjaman bank dan juga rugi atas pelupusan aset. Okey, now cikgu terangkan ya. Okey, belanja operasi, gaji, insurans sewa, kadar bayaran dan promosi. Yang ini memang berlaku uh, hari hari-harilah. Alright, berlaku hari-hari. Okey, kalau contohnya macam uh, kita Uh, gaji. Kita bayar kepada pekerja. Okey. Kalau kita tak bayar gaji kepada pekerja, apa jadi? Ada mogok cikgu. Ha, dia akan larilah dia tak nak kerja. Yeah, dia tak nak so, kerja cikgu. Uh, Sebab so bila tak ada pekerja, maka perniagaan tak dapat diuruskan dengan lancar. Iya yeah, cikgu. Okey, sama juga uh. macam insurans. Okey, uh, peniaga kena beli insurans. Uh -huh. Okey, kena bayar sewa premis, kena bayar kadar bayaran. Kadar bayaran tu apa yang murid murid Ha. Saya tahu cikgu, okay. tapi saya tak nak jawab. Saya okay. bagi kawan saya jawab. Ha. Okay, Ini siapa e boleh jawab? E apa Iteng itu? dia angkat tangan tadi. Okay, Iteng e boleh. Ha. bil uh -huh. <laughs> elektrik. Ah, bil bet elektrik. Betul. Kadar bayaran ialah semua bil. Yeah. Bil elektrik, bil uh. air, uh. bil internet. Uh, yeah. Semua bil tu kita kategorikan dalam satu belanja iaitu kadar bayaran. And then satu lagi ialah promosi. Mm uh -huh. Okey. Uh, kalau belanja bukan operasi, kita ada faedah atas pinjaman bank. Okay, uh -huh. Apa tu faedah atas pinjaman bank? Okey, kadang-kadang perniagaan ada buat pinjaman dengan bank. Okey, so once kita buat pinjaman, kita kena bayar balik pinjaman plus faedah. Betul. Ah, uh, okey. So uh, faedah tu maksudnya belanjalah kepada perniagaan sebab dia kena bayar. And then rugi atas pelupusan aset. Okey, contoh macam uh, dalam uh, perniagaan kita ada sebuah van. Uh, van tu kecil. Okay. So kita nak tukar kepada van yang lebih besar. Mm -hmm. So van yang lama tu kita nak lupuskan lah, kita nak jual. Ah okay. uh, pelupusan tu maksudnya kita jual. Okey, dan bila kita jual, uh, kita jual harga mahal sangat, lebih mahal daripada harga nilai buku. So macam tak laku kan? Ya. jadi kita rendahkan harga sikit ah baru ada orang nak beli. Alright, tapi oh. maksudnya kita jual kenderaan tadi tu dengan rugilah. Ah itu kita panggil sebagai rugi atas pelupusan aset. Asset. Cikgu uh. kalau macam contoh macam stok-stok tak habis kita lupuskan Adakah masuk tergolong dalam pelupusan aset ataupun itu lain cikgu? Uh, yang ini kita rujuk kepada aset bukan semasa iaitu benda Asset. besar. Oh, uh. okey. Uh -huh. Baik cikgu. Okay. Faham? Okey, kita pergi kepada yang seterusnya. Mm -hmm. Okey, komponen dalam penyata kedudukan keuangan pula. Mm -hmm. Okey, ada uh, tiga kan tadi cikgu dah tunjuk iaitu aset, liability dan equity, equity. pemilik. Alright, so kita tengok aset dulu. Okey. So aset terbahagi kepada dua iaitu aset bukan semasa dan aset semasa. Okey, aset bukan semasa bersifat tahan lama, boleh digunakan melebihi tempoh satu tahun keuangan 12. dan tahap kecairan rendah. Okey contoh premis, kenderaan, perabot, alatan pejabat. Ah ha, tu benda-benda besar kan? Benda-benda benda besar dan mahal. Okey, manakala aset semasa pula boleh ditukar kepada bentuk tunai dalam jangka masa setahun. Okey, tahap kecairan tinggi. Okey, contoh inventori barang niaga, tunai di tangan, tunai di bank dan akaun belum terima. Okey, cikgu terangkanlah. Okey, premis tu apa? Okey, premis tu kita punya kedai. Betul, uh, bangunan. Uh, okay. Ah okey, bangunan, okey. And then kenderaan, uh, hmm. kereta, motor, sikal, van, kau apa semua, uh, masuk dalam kategori kenderaan. Kenderaan. Kalau perabot, uh, meja pejabat, kerusi, rak, ah uh, tu semua perabot. Hmm. Alatan pejabat seperti uh, komputer, mesin pencetak, ah uh, tu semua adalah alatan pejabat. Okey, untuk aset semasa, inventori barang niaga. Uh, itu stok. Ah uh, okay. uh, itu sebenarnya stok barang niaga kita lah. Okey, manakala tunai di tangan dengan tunai di bank. Okey, sesebuah perniagaan, dia simpan duit dekat dua tempat. Satu dalam kedai dia, satu dekat bank. Okey, hmm. yang dalam kedai itu kita panggil tunai di tangan ataupun tunai. Okey, manakala tunai di bank tu? Okey, duit yang perniagaan simpan dalam banklah duit perniagaan. Oh. Okey, sama ada kita panggilnya tunai di bank ataupun bank sahaja. So, saya rasa cikgu kena tambah lagi satulah, Simpan duit dekat mana cikgu tadi? Cikgu kata? Dekat bank dengan kedai. Dan lagi satu cikgu, bawah ha? tilam cikgu. <laughs> Betul cikgu banyak orang simpan duit bawah tilam. Cuba cikgu cek. Itu bukan duit bisnes tu Akmal. Oh. Ah. Okey okey. Okey, duit sendiri. Ha, okey, ha. and then akaun belum terima. Ha, ha. Apakah akaun belum terima? Okey, akaun belum terima tu maksudnya ah uh, pelanggan yang hutang kita. Uh, mm -hmm. maksudnya kita jual barang kepada dia tadi secara kredit. Ah okay. uh, secara kredit maksudnya secara hutang dan dia tak bayar lagi. So maksudnya kita belum terima duit dia. Duit dia. Ah uh, uh -huh. so kita panggil dia sebagai akaun belum terima. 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 Okey. Okey Alright. Alright. Kita okay. tengok pula liability. Okey apa itu liability? Ada dua juga iaitu liability bukan semasa dan liability semasa. Semasa. Okey liability bukan semasa hutang yang perlu dijelaskan dalam tempoh melebihi satu tahun keuangan. Uh -huh. Okey, contohnya seperti pinjaman bank. Manakala liability semasa, hutang yang perlu dijelaskan dalam tempoh kurang satu tahun keuangan. Contohnya seperti akaun belum bayar dan overdraft bank. Okey, apa itu pinjaman bank? Uh, pinjaman bank tu semua pun faham kan sebab perniagaan hmm. contoh macam nak besarkan kedai ke nak tambah produk ke okey mereka tak ada cash yang tunai yang mencukupi. keping tak tentu tak ada duit ah okey so <laughs> dia kena buat pinjaman bank lah yeah. okey so pinjaman bank tu adalah hutang hmm -hmm. yang kita kategorikan dalam liability bukan semasa kenapa sebabnya pinjaman bank hmm -hmm. boleh ke kita bayar balik dalam masa setahun kalau uh. kita pinjam banyak Uh, tidak cikgu. Ah ya, kita akan pinjam, eh kita akan bayar balik dalam tempoh lebih daripada satu tahun keuangan. Mm -hmm. So that's why nama dia liability bukan semasa. Mm -hmm. Kalau liability semasa hutang yang kita boleh jelaskan dalam tempoh kurang satu tahun keuangan. Okey, contoh akaun belum bayar. Kita okay, tadi akaun belum terima kan? Kalau akaun belum bayar ni apa pula? Okey, ini adalah hutang perniagaan kepada pembekal. Ah ha, sebab kita beli barang ni agak kita Betul. beli inventory kita tak bayar cash kita tak bayar tunai kita hutang dulu ah ha, tu nama dia belian secara kredit Betul. so itulah akaun belum bayar sebab kita memang belum bayar okey kita akan bayar tapi lambat sikit lambat sikit ah ha, okey and then overdraft bank okey apa itu overdraft bank overdraft bank ialah satu kemudahan yang diberikan kepada uh, pelanggan bank okey di mana uh, bank membenarkan mereka mengeluarkan duit lebih daripada uh, jumlah yang ada dalam akaun tu. Hmm. Uh, tapi kemudahan ni kena mohonlah, kena apply dengan bank. Okey. So nama dia pun dah kita uh, macam oh pinjaman jugalah. Okey, so kita kena bayar balik dan sebab itulah kita letak dia dekat liability semasa. Semasa. Okey. Okey, okay. last one, equity pemilik. Okey, ini klasifikasi yang terakhir iaitu equity pemilik. Okey. Untuk memulakan perniagaan pemilik perlu membawa masuk harta benda peribadi ke dalam perniagaan untuk membolehkan perniagaan beroperasi. Okey, masuk dia macam ni. Okey, pemilik tadi bila nak, dia nak startkan bisnes tu, okey, dia kena ada modal dalam bentuk tunai, betul? So dia bawa masuk tunai ke dalam bisnes, ke dalam perniagaan. Okey, mungkin juga dia akan bawa masuk kenderaan. Uh -huh. Dia akan bawa masuk dia punya komputer. Okey, harta peribadi dia, tapi dia bawa masuk ke dalam perniagaan. So jadi perniagaan punya dah sekarang ni. Okey, so kita kata situasi ini bagaikan perniagaan meminjam modal daripada pemilik. Mm -hmm. ah, kan? Mm -hmm. Okey, yang ini kita dah belajar masa slot satu hari itu, mm -hmm. entiti berasingan. Okey, apa itu entiti berasingan? Uh, perniagaan dan pemilik adalah dua entiti yang berasingan. Okey, pemilik ialah pemilik, perniagaan ialah perniagaan. Dia tak boleh campur macam tu. Okey, dua entiti yang asing. Okey so sekarang ianya merupakan hutang perniagaan terhadap pemilik. Okey modal tu tadi merupakan hutang perniagaan kepada pemilik. Ah okey. Okey okay. maksudnya macam perniagaan pinjamlah duit pemilik tu. Ah okey. Alright. Okey, seterusnya. Ah, ha, cikgu, cikgu, ya, saya okay. ada satu soalan cikgu. Okey, boleh mai. Hazi, uh -huh. dia suruh saya tanyakan kepada <laughs> cikgu. Okay. Cikgu, saya nak kita anda sekejaplah cikgu. Okay. Sydney yang tanya. Ah, ha, ha Sydney, kita gi rehat dulu boleh cikgu eh? Okey, ya? boleh. Kesian sini. Okey, kita berhenti dah dulu selepas ini dalam untuk sukses SPM 2021. Didik TV, KPM. Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Didik TV KPM bersama dengan saya, Akbar Nazir. Dan sekarang ini subjek yang kita nak belajar iaitu prinsip perakaunan bersama dengan kawan-kawan kita daripada SMK Putra Perdana Pucung Selangor. Semua okey ke? Okey eh? Ah, Sini, sudah pergi toilet ke? Okey ya? Eh? Ara. Okey cikgu. Jom kita sama balik kelas kita bagi subjek prinsip perakaunan. Okey, baiklah seterusnya kita akan belajar pula persamaan perakaunan. Cikgu harap semua murid mm -hmm. dah faham apakah itu klasifikasi akaun tadi. Mm -hmm. Okey, dah faham klasifikasi akaun tu barulah kita boleh buat persamaan perakaunan dengan lebih mudah. Alright. Okey. So persamaan perakaunan, okey kita tengok dekat sini ada uh, tiga formula yang kita mm -hmm. nak kena tahu dan faham. Mm -hmm. Okey, yang pertama kalau tanpa hasil dan belanja, okey, persamaan dia ialah aset sama dengan liability tambah equity pemilik. Mm -hmm. Okey. Kalau dengan hasil dan belanja, okey, kita buat persamaan dia aset sama dengan liability, okey, equity pemilik tu kita pecah menjadi modal tambah untung bersih ataupun tolak rugi bersih. Ha, salah satulah akan berlaku. Kalau untung kita tambah, kalau rugi kita akan tolak. Okey, manakala yang uh, seterusnya ialah dengan hasil dan belanja juga. Okey, aset sama dengan liability tambah modal, Okey, tambah hasil dan tolak belanja. Okey, kalau hasil melebihi belanja kita akan untung. Betul. Kalau belanja melebihi hasil kita akan rugi. Ah, ha, okey. So ada tiga ni yang kita nak kena, uh, guna pakai untuk persamaan perakaunan. Okey. Okey, uh, ini adalah penyata kedudukan keuangan. okey bentuk T. Okey, persamaan perakaunan juga dikenali sebagai persamaan eh uh, penyata kedudukan kewangan. Jadi kalau murid-murid tengok ya, uh, tengok penyata kedudukan kewangan ini. Okey, di sebelah uh, kiri. Cik panggil kiri lah kan? Kita menghadap tu kiri. Kiri cikgu. Okey. Uh -huh. Alright, kita ada aset bukan semasa uh -huh. dan juga aset semasa. So, uh, at this level sepatutnya murid dah fahamlah apa itu aset bukan semasa yeah. dan apa itu aset semasa. Cikgu dah terangkan kan tadi? Okey. So jumlah aset bukan semasa kita tambahkan dengan jumlah aset semasa, kita akan dapat satu jumlah besar yang cikgu bulat warna merah tu. Oh, Alright, okay. okay. itu adalah jumlah aset bukan semasa dan aset semasa. Okey, manakala di sebelah kanan pula, okey kita ada equity pemilik, kita ada liability semasa dan juga kita ada liability bukan semasa. Okey, sebelah kanan ni pula kalau kita tambahkan modal akhir, <coughs> modal akhir kita tambahkan dengan akaun belum bayar, dan uh, sorry kita tambahkan dengan liability semasa dan kita tambahkan dengan liability bukan semasa mm -hmm. kita akan dapat satu jumlah besar yang cikgu bulatkan warna biru tu okey okay. jadi sekarang angka yang berada dalam bulatan merah mm -hmm. dan angka yang berada dalam bulatan biru kena sama jawapan dia oh okay. uh, dia kena tally kan cikgu ah uh, kena tally kena balance ah uh, uh. uh. faham ke semua ada nampak macam Rabiatul macam blur-blur sikit Rabiatul <laughs> okey eh are you still on the right track okey ah eh? Okay. Alright, kalau hmm. ada soalan, you guys angkat je tangan, you guys boleh tanya. Okay? Alright, cool. Okay, okay. next cikgu. Okay, belum boleh next. Oh, uh, belum, belum boleh next? Belum boleh next. Okay. Okay, cikgu nak terangkan dulu tentang ikuti pemilik. Kalau Alright. kita tengok dalam tu ya, Akmal, ikuti pemilik ada operasi dekat situ. Oh, uh, yang itu cikgu. Operasi tu maksudnya apa? Ada tambah, ada tolak. Hmm. Uh, kan? So, nanti dekat sini, murid-murid uh, tolong ingat ni. Alright? Okay. Cikgu nak pakai nanti dekat hujung. Okey. Okay. So, modal awal kita akan tambahkan dengan untung bersih. Mhm. Uh -huh. Okey, kita akan dapat jumlah kan? Betul. Lepas tu kita akan tolak ambilan. Okey. Okey, kita tolakkan ambilan maka kita akan dapat modal akhir. So, operasi yang dekat situ ialah tambah untung bersih dan tolak ambilan. Okey, dalam banyak-banyak yang a uh, murid-murid nampak dekat skrin tu, ada satu akaun yang cikgu tak terangkan lagi. Yang mana? nya itu cikgu. Ambilan. Ambilan. Ah okey, ambilan. Uh. Ambilan cikgu tak terangkan lagi. Okey, ambilan, apa maksud ambilan? Kita ambil duit daripada uh, aset kita. Oh pandainya Akmal. Betul ke? Aha. Uh -huh. Saya tembak je cikgu. Kena pula saya bị tembakkan okay. itu. Ambilan tu maksudnya, okey cikgu uh, betulkan uh. sikit lagi. Okey. Okey, uh, pemilik mengambil aset daripada perniagaan dia sendiri Aha. untuk kegunaan peribadi dia. Oh, ah, yelah. Ah, ah okay. so. Tadi saya cikgu saya belajar akaun ah, dengan kawan-kawan saya daripada okay. SMK Putra Perdana. Okey, ambilan dekat sini sama ada uh, pemilik tu ambil uh, tunai daripada ya. perniagaan dia mm -hmm. atau dia ambil barang niaga daripada perniagaan yes. dia atau dia ambil aset bukan semasa daripada perniagaan dia, mm -hmm. dia ambil daripada perniagaan dia, dia bawa balik ke rumah dia uh, untuk kegunaan peribadi. Mm -hmm. uh, kita twist dengan modal tadi, betul? Betul. Modal tadi harta peribadi pemilik dibawa masuk ke dalam perniagaan. Ya. Ah, ha, ambilan pula uh, aset daripada perniagaan hmm. dia bawa balik ke rumah untuk kegunaan peribadi. Yang ha, macam itulah, lebih ya. kurang. Okey cikgu, okay. ini merupakan uh, formula... Lah, senang kata kan uh, yes. untuk uh, penyata kedudukan kewangan uh, bentuk uh, ini. ini format. Uh, format. Format dia. Uh, format dia. Uh, mungkin ada perkara yang macam pelajar-pelajar uh, dia boleh macam mana nak senangkan ingat lagi. Contohnya macam aset bukan semasa uh -uh. Uh, tambah dengan aset semasa uh -uh. tu mungkin ada tak tahu mungkin ada cikgu boleh buat lagu ke apa ke ada ke uh, cikgu. Uh, cikgu buat kalau, masa sekarang ini. Kalau kalau cikgu tak ada kalau cikgu mesti kena faham. Oh kena faham uh, kena kan faham. betul eh. Uh, kena faham sebab uh, sebenarnya uh, aset bukan aset bukan semasa bukan itu saja. Dia ada Adalah, banyak, banyak kan? Uh -huh. ah. aset semasa pun banyak. Ah uh, dia ada banyak lagi sebenarnya. Alright okay. nanti dalam exam uh, bukan semua tu keluar. Betul. Uh, ada beberapa item je akan keluar. Alright hmm. jadi murid memang betul-betul kena faham. Dan klasifi, kena banyak buat klasifi. latihan. Ah uh, betul tu Akmal. Okay. Uh, dengan latihan je boleh make it perfect. Okey. Yes. Okey, okay, ingat ya. Uh, cikgu nak terangkan yang dekat sini lah. Yang dekat ikuti pemilik tu. Uh -huh. Kita kena tolak ambilan. Uh, ambilan tu berada di sebelah kanan dan kita kena tolak dia. Okey. Okay. Next. Uh, kita nak pergi kepada soalan satu lah. Uh -huh. okay, yang ni cikgu nak buat bersama-sama dengan student cikgu dekat rumah. Yang sama-sama uh, dengan cikgu kat studio ini sekarang ni. Ini siapa salah ha? <laughs> Hai. <yeah>. <laughs> <laughs> tak apa. Salah kita betulkan. Okay. Kalau salah kita betulkan. Yeah, Kalau uh -huh. betul dapat duit raya tau daripada cikgu. <laughs> Ah, ya Pak Man RM100. Ha ah. ah, semua dah mengangguk. Betul ke cikgu saya cikgu bagi 100? Eh banyaknya. Banyak, Banyak sangatlah cikgu cakap. Ah. Okey, jom cikgu. Soalan pertama. Okey, soalan pertama kita baca soalan dulu. Okey. Okey, maklumat berikut diambil daripada buku Perakaunan Sempurna Enterprise pada 1 Mac 2020. Okey, ini adalah baki awal Sempurna Enterprise pada okay. 1 Mac 2020. Okey kita ada apa? Sempurna Enterprise ada apa? Okey, ada perabot 2250. Okey, dah tahu kan perabot tu apa? Okey, inventory barang niaga 6000. Akaun belum terima 4210. Tunai di bank 7245. Modal 14649. Okey untung bersih 1244 dan akaun belum bayar 3812 ke okay, ini kita panggil apa senarai baki awal sempurna enterprise pada 1 Mac 2020. Hmm, Okey right. kita tengok uh, seterusnya. Okey sambungan kepada soalan. Mm -hmm. Okey urus niaga sepanjang bulan Mac adalah seperti berikut. Okey 3 Mac ataupun Mac 3 50% daripada inventori barang niaga dijual dengan harga RM3500. Okay. Cek diterima untuk urus niaga ini. Okey yang kedua 7 Mac menerima cek RM800 untuk komisen. Okey, 13 Mac membayar kepada akaun belum bayar dengan cek RM2720. Okey, 15 hari bulan membeli barang niaga secara kredit daripada MZ Trading RM2100. Mm -hmm. 21 hari bulan membayar sewa kedai RM550 menggunakan cek peribadi. Okey. Dan yang terakhir 25 hari bulan Pemilik mengambil meja pejabat RM150 untuk kegunaan anaknya. Okey, anda dikehendaki. Ha, ini soalan examah. Uh -huh. A. Melengkapkan jadual persamaan yang dilampirkan untuk menunjukkan kesan urus niaga pada bulan Mac 2020. B. Menyediakan penyata kedudukan keuangan pada 31 Mac 2020. Okey, now uh, kita pergi kepada satu persatu cara nak jawab. Okey cikgu tunjuk dulu. Uh, inilah lampiran yang disediakan. Okey untuk murid-murid jawab dalam kotak-kotak ni. Okey? Okey, uh, lampiran ini memang telah diberikan dalam uh, kertas soalan mereka. Uh, dah disediakan. So murid tak payah buat kotak-kotak ni. Uh, buat kotak-kotak ni pun makan masa sebenarnya. Betul. Uh, jadi tak perlu buat, ianya telah disediakan dalam kertas soalan kamu. Okey okay, now. Okey ini dia kita tengok apa tajuk pun telah disiapkan. Mm -hmm. Okey kolam yang pertama ialah tarikh. Mm -hmm kolom yang kedua ialah perabot, kolom ketiga inventory, kolom keempat akaun belum terima, kolom kelima bank, seterusnya modal, untung bersih, akaun belum bayar dan ambilan. Okey, next. Okey, bila dapat uh, lampiran, uh, kamu boleh uh, potong macam tu letak kat tengah garisan tu okay. sebab kita nak buat persamaan kan? Betul. So kita kena kenal pasti dulu yang mana akaun aset yang mana akaun liability dan equity pemilik? Ah okay. ha, tu persamaan yang cikgu ajar tadi. Aset liability tambah equity pemilik. pemilik. Okey. So aset, ha, perabot tu aset bukan semasa. Okey. Yeah. Inventory aset semasa. Akaun belum terima aset semasa dan bank juga aset semasa. So tu semua aset. Okey, sebelah kiri tu semua aset. Manakala di sebelah kanan, ke okay, modal, untung bersih dan ambilan dalam kategori equity pemilik. Okey dalam klasifikasi ekuiti pemilik manakala akaun belum bayar adalah liability. Okey. Okey. So kita pergi kepada jawapan. Okey ni contoh soalan dan jawapan. Okey tadi kan cikgu dah baca kan baki awal tu. So bila kita nak fill in dalam uh, apa tu persamaan perakaunan ni, hmm. kita kena masukkan baki dulu. Okey baki yang diberikan tu kita kena masukkan dalam dia punya column yang betul. Okey contoh, okey kita tulis dulu tarikh March 1. Okey, and then perabot kita masukkan perabot 200 2250 kita masukkan dalam kolom perabot. And then inventory kita masukkan 6000, akaun belum terima kita masukkan 4210. Okey, tunai di bank ataupun bank kan, kita masukkan 7245. Okey, modal 14649, untung bersih 1244, akaun belum bayar 3812. Okey now dekat kolom ambilan sebab kita tak ada apa-apa maklumat tentang ambilan jadi kita tinggalkan kosong dulu. Okey. Okey, so kita pergi kepada yang seterusnya. Okey, kita nak record persamaan yang pertama iaitu pada 3 Mac 50% daripada inventori barang niaga dijual dengan harga RM3500. Cek diterima untuk urus niaga ini. Okey, cikgu dah sediakan ruangan kat bawah tu. Uh, jadi cikgu nak tanya anak murid cikgu, siapa agaknya boleh jawab macam mana kita nak lengkapkan persamaan perkawanan tu berdasarkan urus niaga 3 Mac tu tadi. Ya. Yeah. Okey, ada sesiapa uh, yang boleh jawab? Ah, Okey, okay, okay, Zulaika. Okay, Zulaika. pertama yang akan okay. dapat duit raya. Zulaika, Zulaika angkat tangan. Okey, Zulaika nak cuba jawab. Okey. Okey. cuba Zulaika. Dua akaun yang terlibat uh, ialah inventory dengan bank. Alright. Saya katakan bank sebab dalam urus niaga ada nyatakan cek. Okay. Uh, jadi cek tu merujuk uh, kepada akaun bank. Jadi bagi inventory kan ada rm ringgit. Jika jual 50%, maknanya perniagaan jual 50% maknanya perniagaan jual 50% dalam uh, eh jual 50% daripada RM6000 itu ia ada RM3000. Jadi dalam kotak inventori uh, letakkan RM3000 dalam kurungan sebab apabila jual inventori inventori dalam kedai akan berkurang. Okay. So bila berkurang a uh, kena letak kurungan. Uh, satu lagi ialah account bank. Account bank akan bertambah sebab uh, pelanggan bayar duit pada kita. Uh, jumlah pelanggan bayar ialah RM3500. Jadi kita rekod RM3500 dalam uh, kotak bank. Oh. Oh panjang sungguh uh, oh, explanation Zulaika. Jawapan awak ini oh ini kalau betul ni, fuh kita raya sama-sama. Okey. Okey, sebelum tu cikgu nak terangkan dulu bila kita nak buat persamaan perakaunan ni sebenarnya, kita ya. nak tunjukkan kesan. Okey, kesan urus niaga tu kepada akaun-akaun yang terlibat. Okey, kesan tu sama ada akaun tu semakin bertambah hmm. ataupun semakin berkurang. So kalau So kalau bertambah kita tulis je angka tu berapa. Hmm. Kalau berkurang kita kena tulis angka tu dalam kurungan. Oh. Ah ha, okey. So tadi Zulaika cakap apa? 50% daripada inventori barang niaga dijual dengan harga RM3500. Betul. So kita kena kenal pasti dulu. Dalam urus niaga yang pertama ni akaun apa yang terlibat? Okey dia sebut tadi inventori. Okey betul. Sebab memang nampak inventori kan? Okey memang nampak inventori. And then yang kedua dia kata bank. So dalam urus niaga kita tak nampak pun perkataan bank. Tapi kita kena faham. Cek. Ha, cek itu menunjukkan bank. Lah. Okay, so dia kata uh, 50% daripada RM6,000. So inventory kan ada RM6,000 ini? Ya. Okay, so 50% daripada RM6,000 ialah? RM3,000. Ha, separuh. Okey, RM3,000. So sekarang inventory itu bertambah ke berkurang? Mestilah. Cikgu, saya nak tanyalah dekat Sora ni. Dia rasa, saya rasa dia macam ponteng kelas, Cikgu. Sini Haziq. Nampak? Ah, oh, okay. ha, Dia ada balik. Kejap ada, kejap tak ada. <laughs> okey. okey. Okay, now uh, sekarang inventory tu Bertambah, berkurang. Ber ber berkurang. Berkurang sebab uh, kita jual. Kita jual, ha, cik Sebab cik. kita dah jual. Bila kita dah jual, inventory tu berkurang lah. Betul. Alright, so kita kena letak nanti, ha, uh, nanti Cikgu tunjuk jawapan. Uh -huh. Kita kena letak dalam kolom inventory tu RM3,000 dalam kurungan. Menunjukkan berkurang. Berkurang. Okay, sekarang bank pula. Okay, bank kita akan letak berapa yang kita dapat daripada kita jual tu? Uh, kos inventori inventory tu ialah RM3,000. Uh -huh. Tapi kita jual dengan harga RM3,500. Uh -huh. Maksudnya apa dekat situ? Maksudnya, cikgu, Aa, ada semestilah untung. Aa, untung mm. sebanyak 500 Betul. Okey, so sekarang bila kita dapat duit daripada pelanggan kita, mm -hmm. iaitu 3500 so kita kena rekod dalam bank. Sebab dia kata dia bagi cek. Ya. Okey, sekarang kita tengok ya. Betul tak jawapan Zulaika? Mm. Okey, ada sedikit silap. Tak habis, tak komplit. Okey, Zulaika oh. kata kolam inventory berkurang 3000 betul. Okey, bank bertambah 3500 betul. Mm -hmm. Okey, sekarang bila kita tengok dekat sebelah kiri, bila negatif 3,000, kita tambahkan dengan 3,500, kita ada 500 untung. Yang itu pun kita kena record. Okey, oh, okay. okay, menurut kita kena record. 500 tu kita kena record dalam kolom untung bersih. Maksudnya kita jual inventory tadi tu kita dapat untung. Okey, sebanyak 500 so kita kena record lah 500 tu. Okey, faham? Okey. Faham tak, Akmal? Saya faham, cikgu. Okay. <laughs> <laughs> Nampak macam okay. macam saya tak faham, cikgu. Saya faham, cikgu sebenarnya. Okey, uh. okay, kita pergi kepada... <laughs> eh uh, urus niaga yang kedua. Uh, uh. So kita kena kenal pasti dulu akaun uh. apa yang terlibat. Okey, okay, lepas tu kita nak tahu dia punya kesan kepada akaun yang terlibat tu tadi. Okay. Bertambah ke berkurang? Kalau bertambah berapa? Kalau berkurang berapa? Alright, so kita pergi kepada next urus niaga. 7 Mac. Menerima cek RM800 untuk komisen. Hmm. Okey, ada sesiapa nak cuba? Ya, yeah, siapa mahu cuba? Iteng. Ah, Ethan, silakan. Iteng, apakah jawapan? Eh uh, Urus niaga 7 Mac itu kata kita menerima cek 800 untuk komisen. Okay. So dua so dua akaun yang terlibat adalah akaun bank dengan akaun komisen. Okay. So cek situ bermakna bank. So okay. bila kita terima cek, maka bank akan bertambah. Okay. Then komisen adalah hasil. So hasil kita akan rekod dalam kolom untung bersih. Jadi cara reka itu adalah bank bertambah 800 seterusnya untung bersih juga bertambah 800. Okey. Okey, jawapan Iteng dia kata bank akan bertambah 800. Macam mana nak tahu bank sebab dia cek. Ah bila cek tu maksudnya bank. Lepas tu satu lagi commission. Commission ialah hasil. Kan cikgu dah terangkan tadi commission ialah hasil. So kalau kita tengok dekat sini, kita tak ada kolom hasil. Ya. Okey, jadi ingat ya murid-murid hasil dan belanja, kita akan masukkan dia dalam kolam untung bersih. Kalau hasil, kita akan tambah. Kalau belanja, kita akan tolak. Tolak. Okey, so jawapan Iteng, e betul ke tak? Ah, ha, betul. Wah. Okey, bank bertambah RM800, untung bersih juga bertambah RM800. Yeah. Cikgu, saya rasa kita kena bagi tepukkan dekat Zulaika dan juga Iteng e je lah, Cikgu. Ha -ha. Sebab mereka ha dah -ha. bagi jawapan yang sangat panjang. Kita ha -ha. tepuk sikit lah untuk awak punya kawan. Ha. Oh ah, yeah, hoye oh hoye, tanya. Okey. Okey. Seterusnya cikgu, okay, kolam ketiga kan? Okey, urus niaga ketiga. Urus niaga ketiga, uh -huh. kolam ketiga pula. Uh Urus niaga, urus niaga ketiga. Uru Iaitu 13 Mac. Yeah. Membayar kepada akaun belum bayar dengan cek RM2720. Ah ha, so kita kena kenal pasti apakah dua akaun yang akan terlibat. Okey dan kita nak kena a uh, pelajar bagi tahu cikgu kesan dia sama ada akaun tersebut bertambah ke berkurang. Kalau bertambah berapa? Kalau berkurang berapa? Okey siapa nak cuba jawab? Okey mana lelaki pula? Ah okey Amirul nak cuba jawab. Amirul okay. silakan Amirul. Okey cuba Amirul. Akaun dua akaun yang terlibat saya rasa adalah akaun belum bayar dan akaun bank. Ah kita kena letak 2720 dalam kedua-dua kolom. 2020 itu perlu diletak dalam kurungan sebab duit akan berkurang. Okey. Betul ke cikgu jawapan yang diberikan oleh Amir okay, tadi? Okey, mari kita cek jawapan Amiro pula. Mm -hmm. Betul. Amiro jawab tadi uh, bank akan berkurang sebanyak 2720 mm -hmm. dan akaun belum bayar juga akan berkurang sebanyak 2720. Kenapa? Uh -huh. Okey, kenapa bank berkurang sebab kita bayar? Betul. Ah, bila duit kita keluar, so bank akan berkuranglah. Yep. Okey, satu lagi akaun belum bayar sebab kita dah bayar dia kan, so hutang kita dengan dia berkurang. Mm -hmm. So kita letak juga dekat akaun belum bayar 2720 juga dalam kurungan. Wah, ah, kurungan tahniah, bermaksud, tanya tanya. Uh. Kurungan bermaksud tolak ya? Yes. Okey, kita pergi kepada urus niaga yang seterusnya. Ha uh ah. -huh. Okey, 15 March, membeli barang niaga secara kredit daripada MZ Trading RM2100. Okey. Ah, siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba? Ah, ah. Siapa siapa tak nampak? Angkat lagi tangan. Lagi tinggi. <laughs> Okey. Silakan Cahoy. Okay. Dua akaun yang akan melibat adalah akaun inventory dan akaun belum bayar. Beli barang niaga, maka inventory akan bertambah. Jadi, kolom inventory kita akan merekod Apabila belian secara kredit, so kita tambah hutang. Lah. Mhm. Mm kita kena rekod dalam akaun belum bayar. Mm -hmm. Kita kena rekod positif 2100 dalam inventory dan akaun belum bayar. Okey. Alright. Okey, I uh, ah uh, okey clear kat situ uh, apa penerangan dari Shawol, kita tengok jawapan. Okey, betul Syahul. Ya. Yeah. Okay. Oh ya, yeah, oh ya, yeah, oh ya. Yeah. Okey, bila kita beli barang niaga bermaksud inventory kita bertambah sebab kita beli baru. Okey, so inventory kita bertambah dan kita beli secara kredit. Secara kredit maksudnya secara akmal. Secara apa cikgu? Hutang. Hutang cikgu. Ha, Okey, hutang. Okey, so uh, maksudnya. Berpeluh-peluh bila cikgu tanya saya. Okey, bila kita berhutang maksudnya itu adalah akaun belum bayar. So kita betul. buat hutang baru right? Kita buat hutang yeah. baru so akaun belum bayar kita akan bertambah lah. Ah, ha, jadi kita tak kita tak kena letak kurunganlah sebab kedua-duanya bertambah. Okey. Okay. Right. Seterusnya. Seterusnya. Ha ah. Uh -huh. 21 hari bulan membayar sewa kedai RM550 menggunakan cek peribadi. Okey, kita nak berhenti dah dulu. Selepas ini kita akan sambung balik dengan kita punya subjek prinsip perakaunan. Don't go anyway, guys. DD TV KPM. Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Dr. Sukses SPM 2021. Okey, cikgu. Macam tadi tu cikgu ada tanya kepada mereka kan? Ah, ha, tentang macam mana seterusnya membayar sewa kedai. Betul cikgu ya? Eh? Ah, ya. Yeah. Okey, siapa nak jawab? Ah. Ha. Siapa nak jawab? Siapa? Okey. Oh, tak ada siapa nak jawab. Oh. Okey, ada. Sydney saya hasil. baru nak buat, cikgu. Okay. Nasib baik Sydney angkat tangan. Lepas ni lah, Kemal. Lepas ni saya? Okey, Sydney. Cepat, sini. <laughs> Okey, let's uh, go. Ada dua akaun yang terlibat. Iaitu akaun sewa dengan bank. Alright. Uh, kalau sewa, kita uh, letak dia dekat kolom untung bersih. Tapi kena letak kurungan. Kalau yang bank pula, kita Uh, letak dalam bank. Um sebab uh, kita kena bayar sewa. Okey, dah. Sini? Dah. Okey, dah. <laughs> Okey, now kita simak jawapan sini. Sini kata, yeah. kita bayar sewa kedai menggunakan cek peribadi. Sini kata kita akan letakkan dalam kolom untung bersih mm -hmm. uh, 550 dalam kurungan right. dan juga bank 550 juga dalam kurungan sebab kita bayar dia kata. Okey, now kita simak jawapan sini. Ha tak betullah. Ah kurang, Aa, tepat. Aa, kurang Aa. tepat. Ya sini okey. Sekarang okay. kita tengok kat so mana okay. sini punya silap. Okey, sekarang uh, betul sini kata sewa kita masuk dalam kolam untung bersih. Kita hmm. kena ah uh, tolak 550. Kenapa? Sebab sewa adalah belanja. So kita kan tak ada kolam belanja cikgu dah terangkan tadi. Yep. So hasil dan belanja kita akan rekod dalam kolam untung bersih. Hasil kita akan tambah. Sewa kita akan tolak. tolak. So sewa ialah belanja. Ah uh, sorry, belanja kita kena tolak. Belanja so sewa tolak. Uh, belanja tolak. So sewa ialah belanja. So kita kena tolak dekat kolam untung bersih. Okey, satu lagi ialah cek. Cek di sini bukan cek perniagaan tapi cek peribadi. peribadi. Okey. Kalau cek perniagaan betul, kita akan rekod dalam bank. Uh, macam sini cakap tadi. Tapi cek ini adalah cek peribadi. So cek peribadi ingat tak Cikgu uh, terangkan awal tadi, uh, apakah maksud uh, modal? modal ialah apa-apa harta benda peribadi pemilik dia bawa masuk ke dalam perniagaan. perniagaan. Okey, so maksudnya cek peribadi itu uh, harta peribadi pemiliklah dan dia bawa masuk ke dalam perniagaan sebab dia nak bayar sewa. Mm -hmm. Alright, jadi dia punya kesan ialah kita kena rekod dekat dalam modal. Modal. Ha, dia akan jadi modal kepada perniagaan sebab ada harta benda peribadi pemilik yang dibawa masuk ke dalam perniagaan. So dekat modal bertambahlah modal akan bertambah sebanyak 550. Okey sini nanti betulkan. Okey seterusnya ah 25 hari bulan. Nah ini urusan yang terakhir. Pemilik mengambil meja pejabat RM150 untuk kegunaan anaknya. Okey, siapa nak cuba jawab? Siapa belum lagi? Okey, okay, okay Rabiatul. Rabi Silakan Rabiatul. Uh, dekat Urusnya 25 hari bulan a pemilik mengambil meja makan dua eh, akaun terlibat mm -hmm. eh meja pejabat meja makan dia dah meja ambil dah pejabat. <laughs> ha -ha. meja pejabat <laughs> dia belum ambil lagi meja pejabat uh, untuk kegunaan anak dalam akaun dua akaun terlibat dalam tu a uh, akaun perabot dengan ambilan. Okay. akaun ambilan okey akaun a perabot kita kena letak 150 ...dalam kurungan. Dekat kolam ambilan, kita kena letak 150 dalam kurungan juga. Okey. Okey. Okey, kalau kita semak jawapan Rabiatul. Hmm, kita tengok meja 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 yang mana <laughs> satu betul. Sampai tersilap ya major meja, makan, makan atau meja ha. ni kan? Okey, meja pejabat maksudnya dia ambil meja pejabat daripada perniagaan, bawa uh, meja pejabat daripada bisnes dia bawa balik ke rumah untuk anak dia guna. Okay. So itu adalah apa tadi? Itu adalah ambilan. Ambilan. Okey, betul. Ha, okey Rabiatul jawab betul tadi. Dia kata uh, kita akan uh, dekat perabot tu kita tolak 150 yang ini. Okey, and then dekat ambilan, betul lah ya? kolom ambilan, tapi Rabi tu kata, kita kena kurung juga 150 ni bermaksud kita kena tolak 150 ni. Ha dekat sini ada sedikit silap. Ya betul? Okey okay. dalam kolom ambilan kita tak boleh letak kurungan 150. Okey. Kenapa cikgu? Okey kenapa? Okey sekarang macam ni. Okey, uh, ambilan ni apabila murid-murid uh, dapat soalan, okey dapat lampiran persamaan pra ni, kalau ambilan tu kolom ambilan tu disediakan So apa-apa urus niaga yang berkaitan dengan ambilan kita akan record dalam kolom ambilan ni. Okey, kita tak boleh letak kurungan dekat ambilan ni. Alright, sebab ambilan ni dia memang tak pernah berkurang pun. Okey, contoh. Hari ini pemilik ambil uh, tunai RM100. Nanti lagi dua hari dia ambil lagi 100. Dah hmm. jadi berapa dah ambilan tu? 200. Dah 200. Minggu depan dia ambil pula uh, barang niaga 300. Jadi so 500. dah jadi 500. So ambilan memang tak pernah berkurangkan. So sebab tu ambilan kita tak boleh kurung. Itu okay, satu. Okey oh. and then kita akan tengok kesan dia apabila kita nak kira okey itu satu sebab kenapa ambilan tak boleh dikurung. Alright uh, pelajar dia suka buat silaplah dia akan kurung ambilan tu. Pasal ingat macam tolak, tolak ambil. Ah, uh, betul. ambil tolak. Ambil ah. okay. tolak. pun tadi ingat tak yang cikgu cakap cikgu pesan tadi penyata kedudukan keuangan, cikgu kata uh, kan ada equity pemilik The. ingat tak modal awal tambah untung bersih okay, tolak ambilan kan ya, dapat modal lahir. Jadi bila pelajar tengok tolak ambilan so kat sini pun dia nak tolak ah tak boleh oh. itu adalah operasi okey okey tapi nanti cikgu tunjuk masa bila kita akan rekod uh, ambilan tu dalam kurungan okey hmm. ingat ya kalau dalam soalan kamu memang ada kolom ambilan ambilan tak boleh dikurung okey alright kemudian kita tengok okey yang seterusnya kenapa ya kalau kalau kamu kurung apa akan jadi okey tengok yang ni okey bila semua urus niaga kita dah rekod dalam persamaan perakaunan Okey, so kita sekarang kita nak jumlahkan. Okey, perabot 2250 tolak 150 2100. Okey, inventory 6000 tolak 3000 tambah 2100 jawapannya ialah 5100. Okey, kan belum terima 4210. So tak ada apa-apa yang berlaku, so dia tetap 4210. Bank 7245 tambah 3500 tambah 800 tolak 2720 jawapannya ialah 8825 okay. so yang aset ni semua sebelah kiri cuba kamu tekan kalkulator dan kira ni so ah, dan kira okey berapakah jawapannya okey jawapannya ialah 20235 okey manakala dekat sebelah kanan ni kita ada liability tambah equity pemilik okey modal kita ada 15199 untung bersih RM1,994. Akaun belum bayar, okay, kita kira-kira lah. Kalau yang kurungan tu kita kena tolak. Okay? Akaun belum bayar, RM3,812. Tolak RM2,720. Tambah RM2,100. So, jawapannya ialah RM3,192. Dan ambilan RM150. Okay. Macam mana kita nak kena kira yang belah kanan ni? Okay. Yang ini baru kita pakai operasi tadi, Akmal. Okay. Di mana modal tambah untung bersih. Tambah liability akaun belum bayar. Dan kita kena tolak ambilan. Ah, masa ni baru kita tolak ambilan. Okey. Ha, kalau kamu letak kurungan siap -siap kat sini. Ah ha, ni. Kenapa ada kurungan kat sini? Aha. Sebab datang daripada sini. Kamu letak siap, siap kat sini. Kamu letak awal. So, bila kat sini negatif 150, bawah pun akan follow lah. Negatif 150. Bila negatif, kita tahu ambilan kita kena tolak kan? Alright. So, bila kita ambil modal, tambah untung bersih, tambah ikon belum bayar, tolak negatif 150, dia akan tambah. Okey, so sekarang jawapan dia ialah tolak. So bila kita calculate, dapat 20,235. So sama kan? Sama. Sama cikgu. Okay. Yeah, jadi nampak tak? Itu caranya untuk mendapatkan ini dia. Apa ni cikgu? Persamaan perakaunan. Persamaan perakaunan. Nah, walaupun nampak susah tapi sebenarnya mudah saja kalau kita buat banyak latihan dan juga tunjuk ajar daripada cikgu-cikgu yang hebat. Jadi cikgu, yeah. terima kasih banyak-banyak. Okay, sama -sama Nampaknya sama -sama. kita pun sebenarnya kesutukan masa cikgu. Ha, itulah. Subjek prinsip perakaunan tidak boleh satu jam. Dia sekurang-kurangnya kena 10 jam kan cikgu kan insyaallah. Okey kepada anda semua thank you so much guys students from SMK Putra Perdana Puchong Sango. Jadi kepada anda semua kita jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye. Dide TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Panolinda binti Ismail ibu kepada Muhammad Nur Syahmi Hamdani bin Azhar, pelajar di SMK Putra Perdana. Anak saya merupakan calon SPM 2021 dan mengambil mata pelajaran prinsip perekonomian. Harapan saya, semoga Syahmi dan rakan-rakan mendapat kecemerlangan dalam mata pelajaran prinsip perekonomian. Saya juga berharap guru-guru yang mengajar sentiasa diberikan kesihatan yang baik. Assalamualaikum. Saya Nadiza binti Ghazali, ibu kepada Nur Anis binti Aziru Afendi yang merupakan pelajar di SMK Putera Perdana. Nur Anis merupakan salah seorang calon SPM pada tahun ini yang mengambil subjek BC Pakeonomi. Ah, uh, saya mengharapkan pada tahun ini Nurul Anis dan rakan-rakannya kalang dapat meneruskan sesi pembelajaran dengan sebaik mungkin dan seterusnya mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPM terutamanya dalam subjek fizik ekonomi. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada guru yang mengajar anak saya pada tahun ini.